Assalamualaikum and good day to all. Welcome to Starfly Studio Kuala Lumpur Skyscraper channel. Thank you guys for your support. It's already been 4,000 subscribers. Kali ni nak buat kejutan sedikit dengan buat vlog untuk video kali ni. Kita try tak nak cakap banyak sangat, more pada footage, tapi kita nak cerita sikit. Pada hari ni kita akan ke PNB 118, perjalanan daripada Sungai Buloh ke PNB menggunakan Duke. PNB 118 ni dikenali sebagai KL 118, Heritage of Independence, Menara Warisan Merdeka, PNB Headquarters, macam-macam nama. Sekarang lebih kurang pukul 6.30. Tengoklah cahaya matahari. Oleh kerana jerubunya makin menebal, so cahaya tu dia kena ke jerubu tu jadi cantik pula. Sebelah kiri saya tu adalah bangunan ikon Resident Mount Kiara. Developer dia daripada Masing, siap tahun 2014. Design dia agak unik dan punya sistem green, ada own harvesting system and so on lah. So agak unik design dia. Cuba teka belakang kita tu bangunan apa. Sekarang ni kita di Jalan Tunku Abdul Halim. Wow, beza warna merah, hancur juga tu. Okey, kat depan kita tu adalah KL Central. KL Central ni juga dikenali sebagai Session Central Kuala Lumpur, dibuka pada April 2001. So dia menggantikan Kuala Lumpur Railway Station. So dia antaranya Intercity Railway Station punya hub. Okay, kita dah nak sampai dekat PNB 118. Sekarang ni kita kat Jalan Dewan Bahasa. So one thing, satu bangunan yang sebelah kiri tu adalah Dewan Bahasa dan Pustaka. Dewan Bahasa dan Pustaka ni juga dikenali sebagai DBP lah. So pada tahun 1962, so bangunan ni siap dibina. So mungkin satu hari kita akan buat video tentang bangunan. Sebelah kiri kita ni adalah Masjid Al-Bukhari di Jalan Hang Tuah. Kita dah dekat nak sampai dengan PNB. Kalau kita tengok tu memang tersergam indah. Bangunannya akan menjadi skyscraper ASEAN tallest, 666 meter. So take a look guys.
Okay guys, that's it. Thank you very much for watching. Don't forget to hit that like button, and also for those who new, please subscribe. That's all from now from Style Fly Studio Kuala Lumpur Skyscraper channel.